One, two, three. Okay, assalamualaikum. Selamat pagi. So, bertemu kembali bersama saya, Mr. Taib. Alright. Jadi, kita dalam kelas pentadbiran server dan kena selesaikan amali satu. So, dalam amali satu ni, kita sepatutnya awak kena buat pelaksanaan amali lah. Dan perlu ada komputer dan membuat pemasangan VirtualBox atau virtual machine VMware. Tapi kita dalam fasa PKP ni, fasa kita masih dalam mode kelas online, jadi terpaksa membuat dalam apa mod yang sesuai. So kat sini ni contoh soalan. Okey. Okey, yang ni soalan amali 1. Jadi untuk amali 1 ni anda sepatutnya buat dan snapshot lah hasil amali yang awak dah buat. Jadi kat sini saya tunjuk contoh lah, antara contoh. Okey, untuk soalan pertama, untuk amali satu ni, awak sepatutnya membuat pemasangan sistem mengikut kriteria berikut. Okey, contoh Windows 7. Jadi awak perlu snapshot lah, snapshot dekat properties tu. Nanti saya akan tunjuk contoh snapshot yang awak perlu buat. Okay, untuk task 1 ni buat pemasangan Windows 7 dan kapasiti hard disk 15, RAM 1.5. So tak kisah juga kalau tak ikut spek ni. So boleh mengikut spek yang sesuai. Ini just guideline. Kadang kita guna spek ni dia tak boleh running. Okay, so bebas. So yang kedua, awak kena time zone, setkan time zone Malaysia, client, computer name, nama computer name tu adalah client dan dia punya IP address. Okey, boleh masukkan yang ni atau apa-apa eh. So kalau tak ada idea boleh masukkan IP ni. Itu soalan 2 dan soalan 3, awak kena snapshot Windows Server 2012. Dia punya properties dan hard disk dia, kapasiti dia dan RAM dia. Dekat properties tu nanti saya tunjuk eh. Dan laksanakan penetapan maklumat server. Okey. Password, time zone, computer name, server SSK3. So ada dua operating system yang awak perlu install, satu Windows 7 dan satu lagi Windows Server 2012. Okey. Yang seterusnya nombor 4, set password, time zone dan computer name. Lepas tu IP address untuk server tu. Lepas tu konfigurasi remote desktop. Ni contoh konfigurasi remote desktop. Okey. Kita pergi dekat properties ni. Okey, nah kat sini dia ada remote desktop. Okey. So saya rasa mungkin soalan 1 sampai soalan 5 tu ramai yang dah siap. Okey. So ya, untuk yang soalan 6 ni, penetapan konfigurasi remote desktop pada server. So kita anggap ni server. So dia ada remote setting ni. Okay, remote setting. Okay, remote desktop. Okay, remote. Remote assistant. Allow remote assistant connection to this computer. So, remote desktop. Kita allow lah. Okay, kita allow. So, kena snapshot. Snapshot bahagian ni. Untuk soalan 6. Menunjukkan awak dah buat apa remote desktop punya setting. Okay.
So kat sini kita boleh sama nak allow atau tak allow. So dalam soalan dia nak kita allow. Jadi allow, allowkan remote assistant dengan remote desktop. Okay, apply. Okay. Okay, soalan seterusnya, melaksanakan konfigurasi pada server. Okay, pemasangan Active Directory, penetapan domain controller, lepas tu membanner Active Directory pada objek pada server, buat user account, group account, organization account. Okay, soalan 4, melaksanakan konfigurasi DHCP, tambah role dan penetapan DHCP role. Yang kelima, melaksanakan penetapan sambungan komputer ke domain. Ni kita join domain, daripada 7 join ke server. Okey, lepas tu yang keenam, pemasangan web server, kita add role lah. Yang ketujuh, melaksanakan pembinaan DNS entry bagi web server. Yang kelapan, konfigurasi disk baru untuk menggunakan disk dengan menggunakan disk management tool. Yang kesembilan, penambahan role bagi file service. Yang kesepuluh, konfigurasi file. Kita buat folder, kongsi folder, share permission dengan penetapan home folder path. Okay, lepas tu yang kesebelas, feature bagi backup software. Dan yang ke-12, backup job. So ada dua backup job ni untuk setting dia. Satu backup once dengan satu lagi backup schedule. Okey. So kita ada yang atas ni 6, yang bawah ni 13. So dalam 19 soalan yang awak perlu jawab. Okay, ni contoh jawapan. Okey. Ha, yang ni patut Windows 7 lah. Tapi dia jawab Windows 2012. Ha, jadi snapshot kan yang bahagian yang ni. Contoh soalan nak hard disk RAM dengan Windows. Okay, so hard disk, kapasiti hard disk. Okay, snapshot ni RAM. Dia snapshot 2 GB. Ni sepatut Windows 7. Untuk soalan 1. So soalan 2, buat Malaysia client dengan IP. Okay, time zone, dia snapshot. Computer name, okay, ni Azli dengan IP. Okay, IP dia ikut IP dia. Ni yang real dia buat, baru boleh ping. Tapi untuk kes kita ni dalam fasa apa, pemulihan ni, so kita guna IP yang ni. Okay. Okay, soalan ketiga, Windows Server 2012. Okay, ni soalan ketiga. Benda yang sama, ikut kehendak soalan. Soalan nak snapshot yang ni, hard disk dengan RAM. Okay, Windows Server 2012, hard disk dengan RAM. Okay. Okay, lepas tu administrator password, time zone dengan computer name. So administrator password, ambil dia punya menu ni. Okay, ni dia punya time zone, Malaysia, Singapore, Kuala Lumpur, dan computer name Azli, dan masukkan IP address. Okay, start netmask dengan IP address. So soalan 5 dah. So soalan 6, yang remote ni dia tak buat. Okay, so dia terus masuk soalan yang konfigurasi pada server, buat Active Directory. Okay, ni contoh Active Directory lah. Dia ambil sikit je. Okay, bahagian yang ada tertulis Active Directory tu, so boleh snapshot yang tu saja. Okay, melaksanakan penetapan domain controller. Ini salah satu hasil daripada domain controller. Maksud dia dah berjaya membuat azli.gov.my. Okay, dan seterusnya Active Directory, objek pada server.
So dia buat sebab kita nak account user, group account. So kat sini dia boleh ni kalau ikut user, banyak user eh yang account dia tak buat. So tak ada markah lah untuk account tu. Dengan organizational account, group account dengan organization account dia tak buat. Okey, melaksanakan pemasangan dan konfigurasi DHCP. So ini dia snapshot saja eh. Macam mana nak buat DHCP, nak pasang, nak aktifkan DHCP. So ni antara langkah-langkah dia. Okey. So dia just snapshot eh. Itu keperluan dalam untuk menjawab amali satu ni. Okey, lepas tu kena buat scope. Dah buat DHCP server, kena buat scope. So dia snapshot ni. Okey, nama scope, scope name, dan level 1 VLAN ke. Okey, ni scope dia. Start daripada IP berapa sehingga IP berapa. Okey. Nah, itu soalan berapa tadi? DHCP. So just snapshot saja eh. Okey, yang keempat, yang kelima, melaksanakan penetapan sambungan komputer ke domain. So join domain. So join domain dia snapshot juga. Okey. Okey, komputer dah berjaya join lah azli.gov.my. Okey. Add role untuk web server. Okey, so ni hasil dia web server. Hidup eh, www.azli.com.my. So ni dia punya IIS punya web server add role, hasil dia lah. Hasil setelah dia buat pemasangan web server. Lepas tu DNS entry web server. Ni hasil dia, folder-folder untuk DNS manager. Okay, dah aktif eh, aktif ni. So website kita isi dalam ni eh. Okey, lepas tu okey, konfigurasi disk baru untuk dengan menggunakan disk management tool. So buka disk management tool dan kita buat dia punya konfigurasi untuk hard disk eh. So kita boleh daripada 61,000 gig ni tukar kepada 50 gig dan kita shrink. So properties kita shrink volume eh, shrink. Okey, dan melaksanakan penambahan role bagi file service, tambahkan row bagi file role eh. Tambah peranan untuk server kita. Dan yang ke-10, buat konfigurasi file. Kita buat satu file dan server dan kita share kan, sama ada nak full change atau read saja. Dan dia punya home folder path, laluan dia eh. So yang ni dia share server Azli, ni path dia, laluan untuk ke folder ni, dan boleh diakses daripada mana-mana client. Tengoklah macam mana, kalau nak bagi client, bagi client, bagi semua atau orang-orang tertentu saja. Kita boleh set lah kat sini. Okay, everyone maksud semua. So kalau tak bagi semua, kita buang, kita just bagi administrator saja. Sebab mungkin file tu file yang sulit, so hanya orang tertentu saja yang boleh access. Alright. Dan nombor 11, kita buat backup. Add role features bagi backup software. Dan dia ada dua jenis backup, snapshot saja, backup once dengan backup schedule secara berjadual. Okay, jadi semua mungkin awak ada masalah bagaimana nak buat, so boleh rujuk pada saya punya video di YouTube untuk setiap task. Setiap task yang saya dalam yang ada dalam amali satu ni. Okay.
So semua saya dah YouTube kan. Contoh backup ni ada, dah ada buat konfigurasi file pun dah ada. Okay, jadi selamat menyiapkan Amali 1 untuk server. Okay, sekian. Dan jangan lupa untuk hantar minggu depan ataupun hari ni pun lagi cantik ya. Okay, selamat. Selamat menyiapkan Amali 1 server. Bye-bye.